Kementerian Tenaga, Sains Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim MESTEC bersetuju menanggung kos penyediaan kemudahan asas seperti elektrik, air dan telekomunikasi bagi semua projek perumahan mampu milik. Menurut Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT, Zuraida Kamarudin, cadangan itu diterima baik MESTEC bagi menjimatkan kos projek sekaligus dapat mengurangkan harga rumah mampu milik. Polisi rumah mampu milik baharu akan dibentangkan dalam kabinet dan akan dilancar setelah mendapat kelulusan selewat-lewatnya tahun hadapan. Currently is the developers that have to bear the cost to construct these substations. So now this cost is being passed back to Tenaga to construct the substations. Because at the end of the day they are going to collect electricity bills from the revenue. They make money from, out of it. They make money, so they have to be responsible for that. So something like that. So, ladies and gentlemen. Dalam pada itu, Zuraida menjelaskan 5 agensi perumahan mampu milik akan digabungkan di bawah KPKT bagi menyeragamkan skim rumah reka bentuk serta harga. Agensi itu ialah Prima SPNB, Uda Holdings Berhad, Projek Perumahan Rakyat Termiskin dan Perumahan Penjawat Awam Satu Malaysia. Beliau ditemui media selepas majlis pelancaran Konferensi Institut Perumahan Rehda di Kelantan Jaya.